saya ucapkan kepada Puan Pengacara Majlis, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua ketiga-tiga ahli panel dan juga kepada semua partisipan ataupun peserta-peserta yang mengikuti secara online di pejabat masing-masing. Seperti yang dinyatakan oleh pengacara tadi, izinkan saya membaca sedikit sebanyaklah profil ketiga-tiga ahli panel kita pada petang ini. Yang pertamanya adalah Engineer Teknologis Muhammad Faiz bin Syafi'i. Beliau berkelulusan Bachelor of Engineering of Civil daripada Universiti Teknologi Malaysia dan juga Master of Project Management juga daripada universiti yang sama. Dan pada masa ini beliau banyak melibatkan diri beliau di dalam pelaksanaan projek-projek BIM bersama-sama dengan JKR, dan di samping itu juga terlibat secara langsung membantu di dalam pengeluaran BIM software template dan sebagainya, juga mengurus JKR BIM library dan banyak lagi jawatan-jawatan ataupun tanggungjawab dan peranan yang dimainkan oleh Encik ataupun Engineer Teknologis Muhammad Faiz di JKR. Jadi itu serba ringkas, dan saya rasa mungkin selepas ini kita akan jemput beliau dengan lebih dalam lagi. Sementara itu ahli panel kita yang kedua adalah daripada CIDB, iaitu Encik Nur Iskandar Zulkifli. Beliau berkelulusan ijazah sarjana muda pengurusan pembinaan daripada Universiti Teknologi Mara. Dan di antara pengalaman lepas beliau pernah berkhidmat di sebagai pengarah CIDB Negeri Sembilan, dan pada masa ini seperti mana yang kita sedia maklum, beliau merupakan seorang pengurus besar di sektor pembangunan teknologi dan inovasi CIDB. Dan akhir sekali kita juga berkesempatan mendengar nanti panel kita yang ketiga, merupakan daripada IGM IBS, Engineer Chan Wang Ong. Beliau merupakan lulusan daripada University Monash di Australia, dan mempunyai pengalaman luas di dalam IBS. Terlibat secara langsung juga mereka bentuk asas-asas atau foundation di IBS, di IGM, dan pengalaman dan juga saya rasa dari segi expertise ataupun kepakaran beliau adalah di dalam bidang IBS. Jadi itu serba ringkas mengenai pengenalan ketiga-tiga panel yang berada bersama-sama dengan kita pada petang ini. Untuk meneruskan kita punya perjalanan forum ini, saya akan memberi sedikit penerangan ringkas bagaimana tata cara majlis forum ini akan diadakan. Round pertama saya akan memberi lebih kurang maksimum lah 10 minit kepada ketiga-tiga panel untuk memberi sedikit sebanyak pengalaman dan juga apa itu dimasukkan digital construction dan sebagainya secara ringkas, dan juga pengalaman di organisasi masing-masing selama tidak melebihi 10 minit. Seterusnya saya akan menjemput para peserta di talian untuk mengemukakan persoalan sekiranya untuk mengetahui dengan lebih jelas dan lebih lanjut mengenai tajuk-tajuk yang akan dibentangkan oleh ketiga-tiga panel itu nanti. Jadi dengan tidak membuang masa, saya ingin menjemput ahli panel yang pertama, iaitu Engineer Teknologis Muhammad Faiz, untuk memberi sedikit pembentangan pengalaman di JKR dan juga perkara-perkara yang perlu dinyatakan di dalam digital IBS dan juga digital construction. Jadi saya jemput ataupun BIM dan dengan ringkas Cik Muhammad Faiz, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang saya ucapkan. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan
Terima kasihlah kepada pihak penganjur di atas menjemput saya sebagai salah seorang ahli forum lah pada hari ini dan terima kasih kepada moderator Engineer Dr. Zurahi. Okey, jadi untuk pertama ni saya akan bercerita sedikit sebanyak berkenaan dengan pelaksanaan BIM, dan juga strategi ataupun inisiatif yang BIM ni yang dilaksanakan di JKR khusus di JKR, umum di pihak kerajaan Okey, kalau kita tengok sebenarnya JKR kita laksanakan BIM bermula pada tahun 2007 lah sebenarnya. Dan projek pertama kita iaitu NCI, National Cancer Institute ataupun Institut Kanser Negara Putrajaya. Yang mana projek itu dilaksanakan secara reka dan bina. Itu jadi kita that one is our first project, and actually that one is kita punya pilot project jugalah. After that selepas tu kita buat 2 pilot project di bawah kendalian sendiri JKR. Yang mana kita buat secara in-house ataupun secara dalaman. 2 projek iaitu klinik kesihatan amaran dan juga SPRM bangunan pentadbiran di Shah Alam. Daripada situlah kita mengorak langkah pada RNK 10 kita buat pelbagai lagi projek-projek secara BIM. Dan juga kita daripada projek-projek RNK 10 tersebut juga kita berjayalah menerbitkan garis panduan BIM JKR dan juga Perubahan BIM JKR pada tahun 2014. Dan sehingga kini kita telah berjaya bangunkan pelbagai dokumen sebenarnya, dokumen panduan kepada sama ada kepada pihak JKR ataupun pihak perunding ataupun kepada pihak kontraktor sebenarnya. Jadi kalau kita cerita berkenaan dengan BIM ni, macam mana JKR laksanaan BIM? Kita kalau kita tengok melalui kita punya inisiatif strategik JKR bermula tahun 2016 sehingga 2020, Pelan Strategi JKR 2016-2020. Kita bermula dengan melaksanakan BIM dengan target kita iaitu sebanyak 10% projek yang bernilai 50 juta dan ke atas. Dan alhamdulillah sehingga 2020 tu projek-projek RNK sebelah kita telah capai 20% lah. Ataupun saya boleh cakap kita ada lebih kurang 30 projek. 30 projek bangunan kita laksanakan secara BIM, sama ada projek tu secara konvensional dalaman, konvensional perunding ataupun secara reka dan bina lah. Seterusnya 2021 sehingga 2020 melalui pelan strategik JKR, kita meningkatkan kita punya target iaitu sebanyak 50% projek yang bernilai RM 10 juta dan ke atas. Dan setiap tahun peningkatan iaitu sebanyak 10% lah. Jadi pada tahun lepas 2021 kita target sebanyak 89 projek sebenarnya. Kita dah lihat mana projek yang berkemampuan dilaksanakan secara BIM. Jadi ada konvensional dalaman, konvensional perunding dan juga reka dan bina. Manakala untuk RP2 kali ini pun tahun ni kita lebih kurang hampir 80 lah projek tapi yang tu kita tengok dulu dengan senarai-senarai projek yang akan dimulakan nantilah. Jadi projek-projek ni macam kita buat kita perlu ada ni lah. Kalau kita tengok macam conversion dalaman, kita perlu ada satu manual proses kerja lah, untuk kegunaan pereka bentuk sendiri. Kita punya manager kita pengurus projek. And then tidak lupa juga bila kita dah sampai projek tu kepada kontraktor, kita kena perlu masukkan keperluan-keperluan BIM lah untuk memastikan kontraktor dapat laksanakan BIM sehingga siap bina lah LOD 500. Sama juga bila kita lantik perunding, kita pun telah mengeluarkan TOR, Term of Reference kepada perunding untuk laksanakan BIM secara reka bentuk secara BIM lah. Manakala untuk reka dan bina pula memang kita dah adalah kita punya contract general requirement dan juga need statement yang kita telah masukkan di dalam kontrak supaya kita nak pastikan lah
bermula design konsep sendiri, kontraktor dah tahulah projek tu perlu dilaksanakan secara BIM sehinggalah projek tu siap. Maksudnya bermula pada planning, reka bentuk, construction dan sehingga handing over. Yang tu sedikit sebanyaklah kalau saya ceritakan berkenaan dengan kita punya pelaksanaan BIM lah. Sama ada reka dan bina, konvensional perunding dan juga konvensional dalaman. In term itu saya cerita sikit fokus area atau bidang fokus yang kita tentukan iaitu fokus yang pertama iaitu governance lah. So maksudnya bila nak laksanakan BIM ni kita perlu ada satu polisi lah. So JKR pada tahun 2020 sebenarnya kita dah keluarkan satu polisi melalui surat arahan KPKR kami. Jadi kita berjaya keluarkan polisi supaya kita nak make sure pegawai JKR ataupun yang pihak luar dia faham atau tahu bila kita buat BIM apa yang diperlukan. And then dari segi people memang kita ada satu pelbagai kompetensi lah melalui create JKR di Melaka. Kita memang hasilkan satu kerangka untuk BIM persijilan kepada pegawai JKR. Tapi kalau kita lihat untuk perunding atau kontraktor memang kita galakkanlah supaya pergi kepada kursus-kursus yang dianjurkan oleh CIDB di Kuala Lumpur. Kalau kita dari segi proses pula, memang kita ada satu proses bermula lagi pada perancangan pada peringkat perancangan, peringkat reka bentuk, peringkat pembinaan dan juga handing over lah, serahan. Jadi kita dah bermula situ macam mana nak develop model, bermula peringkat perancangan. Siapa yang dapat model, arkitek start dulu ke civil start dulu sampailah kepada serahan. Dan juga in term of teknologi, yang ni salah satu cabaran jugalah, bukan saja pada pihak luar tapi government sama juga teknologi ni, perkakasan dengan perisian. Yang ni satu cabaran, kita perlukan ada satu perkakasan yang high end lah. And then kalau kita perisian kita kena perlu tentukan perisian apa yang kita gunakan. Itu sedikit sebanyaklah bagaimana pelaksanaan BIM di JKR dan juga proses yang kita laksanakan di JKR dan juga inisiatif JKR terhadap pelaksanaan BIM. Terima kasih. Terima kasih kepada pembentang yang pertama iaitu daripada JKR, dan sedikit sebanyak telah pun diterangkan inisiatif, polisi dan juga pelaksanaan projek-projek yang berjalan di JKR. Sekarang tibalah masanya kepada panel kedua iaitu Encik Nur Iskandar untuk serba ringkas, terang dan nyata peranan CIDB di dalam BIM dan juga ke arah pendigitalan construction ini. Jadi dipersilakan Encik Nur Iskandar untuk memberi sedikit sebanyak aktiviti di CIDB. Silakan. Terima kasih Dr. Zahiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat petang tuan-tuan dan puan-puan, para hadirin peserta seminar sekalian. Bila bercakap tentang digital, saya rasa benda ni bukan benda barulah. Kita rasa kita dah acap kali tengok perubahan teknologi dari semasa ke semasa, dari tahun ke tahun. Dan peranan sebenarnya CIDB dalam menyokong industri pembinaan telah bermula dari dulu lagi. Kalau kita sedia maklum bahawa CIDB telah memperkenalkan CITP pada tahun 2016 hingga ke 2020, yang mana arah penumpuan CITP ini adalah untuk meningkatkan produktiviti. Dan susulan daripada CITP itu, sekarang ini CIDP telah mewujudkan satu lagi pelan strategik dipanggil Construction Strategic Plan C4.0 2021 hingga 2025. Tujuan kita wujudkan strategic plan ini adalah untuk kita menggerakkan industri pembinaan Malaysia ke arah menjadi peneraju dalam bidang penjitilan dalam Asia Tenggara. So, harapan dan impian CIDB untuk memastikan penggiat industri turut sama bergerak untuk ke arah digital ni adalah sesuatu yang amat kami harapkan. Dan di bawah bahagian teknologi binaan dan inovasi pun kami juga terlibat secara langsung dalam
pembangunan BIM, mewujudkan latihan untuk tenaga pengajar BIM, mewujudkan tenaga pengajar dan juga pelatih BIM, dan juga kita juga terlibat dalam produk-produk IBS, yang mana saya rasa tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, saya rasa IBS ni dah lama kita jalankan, dan sekarang ni IBS tu telah diterap dan diguna pakai, even though dalam perkiling projek-projek kerajaan dan swasta juga telah menggunakan pembinaan jenis IBS ini. Dan saya harap dengan adanya jelajah pada petang ini, benda CIDB berharap tuan-tuan dan puan-puan dapat membuka mata, menerima, dan kita bergerak seiring dalam memastikan kita juga mampu berdaya saing untuk menjadi sebuah industri yang mampu bergerak ke arah digital yang lebih mencabar dan lebih mudah di masa akan datang nanti, insya-Allah. Itu saja. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada Encik Nur Iskandar di atas sedikit serba ringkas memberi pengetahuan apa aktiviti yang dalam bentuk pelaksanaan, terutama dari segi Construction Strategic Plan 4.0 itu adalah perspektif daripada kerajaan CIDB di bawah Kementerian Kerja Raya berserta dengan JKR dari segi polisi, inisiatif, insentif, projek-projek mana yang bakal menggunakan BIM. Itu merupakan perspektif kerajaan. Tetapi sekarang ini kita beralih pula kepada agensi yang betul-betul melaksanakan, iaitu di pihak industri sendiri yang memainkan peranan penting dengan adanya pelan dengan adanya reka bentuk dan sebagainya. Pelaksana yang betul-betul terlibat di tapak bina adalah daripada manufacturer itu sendiri ataupun kontraktor itu sendiri. Dan tibalah masanya saya menjemput Engineer Chan Wan Ong untuk memberi sedikit sebanyak penerangan mengenai pelaksanaan BIM IBS di dalam pembinaan dari sudut IGM IBS Sdn Bhd. Dipersilakan Encik Engineer Chan Wan Ong, dipersilakan. Terima kasih banyak ni Dr. Zuhairi. Thank you so much for inviting me to participate in this interactive forum, digitalization in the construction industry. Like IR Faiz has shared just now, JKR started this NCI to be NCR first BIM project, and it's like we are also honored that IGM Construction is the main contractor for that particular project. So involvement of IGM in BIM has gone a long way back. So, but since then, IGM has widely used BIM in all the projects that were undertaken by us. The advantages of using BIM. When we talk about BIM, we are talking about that you can see things in 3D. But actually, BIM is much more than that. BIM it can encapsulate all the essential information of the entire buildings, so you can have this information in a click of fingers. For example, with BIM, you can actually do speed up the process of doing the quantity takeoff. So if you do it in the conventional way, it will take time and you are bound to have errors here and there. So the accuracy definitely is not there. But by using BIM, you can have a very up-to-date information, which is very critical for a contractor. And not only that, we also widely use that to check the clashes and to plan for project to identify a new revised critical path or not, whatnot. And apart from there, using in our own construction project, IGM, we also embark on this smart IBS manufacturing plant. This is a new venture. BIM is essentially the brain of the entire operations. Why I say so? The entire the IBS plant that we have, we use this BIM technology, BIM software that we have to model the entire project. So we'll break down each individual panel in our BIM software.
So all this information will then automatically sent to our manufacturing plant. So the robots, the machines will read the beam data directly from the software. So it can use the data to direct the robots to do the productions. Everything is done digitally, so you can unleash the power of to minimize error by using the humans. So with that we can have a custom-made product, or we can have a custom-made product to meet all the requirements from these industry players, from our clients and whatnot. So this is the way forward. The way I look at it is, for my company and for the entire construction industry, you have to embark on something that can empower us to meet all the demands from across the different building industry, across the different niche market needs, in order to really push the adoptions of IBS. Thank you so much, Dr. Zuhairi. Terima kasih Engineer Chan Wan Ong di atas penerangan sebentar tadi, pembentangan yang serba ringkas, serba padat, menggambarkan aktiviti secara langsung yang berjalan di IGM IBS. Seperti mana yang saya nyatakan tadi, kita beri tempoh 10 minit maksimum kepada semua panel untuk membuat sesi pembentangan. Jadi round pertama yang diberi kepada ketiga-tiga panel telah pun selesai. Jadi untuk membuatkan forum interaksi ini lebih bermakna, berkesan, saya ingin menjemput semua peserta di dalam talian untuk turut sama di dalam sesi ini dengan mengajukan soalan-soalan, mungkin pendapat jika ada, cadangan yang bernas yang boleh diambil oleh pihak urustia penaja untuk diberi dari segi penambahbaikan. Soalan-soalan yang dimajukan kepada ketiga-tiga panel ni boleh dibuat di dalam bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris, ya, untuk memudahkan kita punya perbincangan. Jadi saya jemputlah soalan pertama daripada peserta-peserta online. Minta beritahu nama dan juga daripada organisasi yang diwakili ketika mengajukan soalan. Jadi jemput soalan pertama daripada peserta online. Dipersilakan. So kita ada beberapa soalan di situ untuk dijawab oleh setiap peserta. Tetapi kalau boleh tak peserta-peserta terus ajukan soalan itu kepada siapa yang hendak ditujukan, lebih mudah. Kalau tidak, nanti saya beranggapan itu adalah soalan yang am yang boleh dijawab ataupun tidak boleh dijawab, tak perlu dijawab oleh peserta. Boleh tak kita pergi kepada soalan yang pertama tadi? Undurkan, boleh minta urus dia dapatkan dia punya soalan tadi. Saya tengok ada 5 soalan tadi. Sebab kita tidak dapat voice, jadi saya terpaksa ambil dia punya soalan daripada teks yang dinyatakan di sini. Kalau tak dapat, saya terus start daripada sini. Saya mulakan daripada sini dulu. Boleh kita baca ada 5 soalan tadi kalau tak silap saya. Boleh ya? Tak boleh? Tak boleh undur boleh ya? Soalan pertama yang ni ya, boleh. Okey, kalau tak boleh saya teruskan kepada soalan yang pertama. Which party should take lead in BIM in a project? Jadi saya terpaksa terus tunjukkanlah kepada siapa yang pihak moderator yang bersesuaian dengan saya sebagai moderator. Saya nampak soalan ini lebih direct kepada pihak JKR dan juga pihak IJM untuk menjawab. Jadi saya jemputlah yang berhampiran dengan saya dulu. Cik Faiz untuk menjawab soalan dulu. Silakan. Terima kasih doktor. Okey. Kita parti yang mana which party should lead BIM dalam projek. Okay, sebenarnya kalau macam di JKR kita mengambil pendekatan
pendekatan kita samalah sebab dalam JKAR kita ada satu sistem pengurusan bersepadu. Okey, sistem pengurusan bersepadu kita punya pengurusan kualiti lah, kita ada SOP kita, prosedur. So prosedur tu sama je sebenarnya dengan konvensi, cuma kita tambah baik kita tambah baik, kita beri nilai tambah dalam kita punya pelaksanaan projek kita dengan mengadaptasi BIM. Okey, contohlah kalau sebuah projek tu kita ada manager, project manager project manager kita tu maksudnya kalau kita ada project manager kena laksana secara BIM lah. Dia kena manage projek itu secara BIM. Maksudnya dahulu je dia manage projek macam biasa tradisional, tapi bila kita laksanakan BIM dia akan menguruskan projek secara BIM. Kalau dalam JKAR kita ada head of project team. So head of project team lah yang akan menguruskan projek secara BIM. So dalam head of project team dia akan ada BIM manager lah. Dulu je sebagai project manager. So that project manager will be peranan je as a BIM manager. Same goes to the designer. Okay, before this we have consultant, consultant, and then we have designers such as architect, structure, mechanical, electric, and so on. Okay, so the lead designer will be architect, okay, for the building projects. So that the architect must lead in a BIM way lah, okay. So the architect dia akan jadi lead BIM, okay, untuk projek tu. So dia kena coordinate semua projek. So he or she will be the one that must lead that BIM, coordinate all the project okay. Kalau dia buat clash coordination, dia yang kena buat. Okay, even though setiap disiplin ada juga BIM coordinator, but overall, okay, untuk design tu lead must be architect lah, okay. Kalau same goes to projek jalan, kita tahu kita punya designer adalah civil, okay, CNS. So dia lah kena take lead that BIM, okay. Sama bila kita sampai ke peringkat pembinaan pula, okay. Kita ada wakil SO ataupun project director. So dia akan manage, dia akan sila tapak, okay, dia akan takbir kontrak. So he or she will be the one that manage the BIM at this site. Okay, so bila sampai sana, kontraktor dia akan mengambil peranan pula. Dia kena coordinate, dia kena selia projek jugalah. Dia kena make sure that projek kena bina di tapak secara BIM juga, BIM. Jadi secara tak langsung kontraktor dia ada team dia sendiri, dia akan coordinate. Tapi untuk BIM manager will be in JKR, kami punya SO lah yang akan manage that BIM. Okay, itu daripada JKR. Okay, terima kasih. Itu adalah pandangan daripada pihak JKR. Jadi sebelum saya serahkan kepada Encik Chan untuk menjawab soalan ini, sebenarnya ada beberapa soalan lain yang saya nampak tadi menjurus kepada IGM. Boleh tak pergi kepada slide ataupun soalan-soalan yang terus ditujukan kepada IGM supaya kita lebih fokus, sebab kita mempunyai masa yang agak suntuk. Okey, kalau tengok di sini soalan yang secara khusus kepada pihak IGM adalah what forms of IBS system has IGM implemented? Have precast building panels been more cost effective and or practical in installation? So that is very specific question to IGM, and also take you into the first question, role who lead the IBM. So I think you can really goes together, first and the second question. So I pass it to you, Engineer Chan. So please, thank you. Okay, thank you, Dr. Zuhairi, for posting two questions at once. So, okay, to answer the first questions that who should take lead in terms of in BIM in the project. I think that questions. Okay, I speak from the IGM perspective lah. Okay, for IGM, right now, in all the projects that we involve in, whether the client requires the BIM solution or not, we will still do it. That's because that we realize, I mean, internally we know that we realize the power of having a BIM, and then that really helps us to speed up the job in terms of identifying the critical path and in terms of identifying the clashes. So
for us that I realize this benefit going to help us to complete the job, deliver and enhance value for the clients. So we will do it. Then it comes to this IGM IBS, the system that we have. Basically, we are just starting. Just to be fair, our operation started last year. Then what we have right now is, of course, I will call it a precast wall panel plus slab system. But we are not stopping there. We will move forward from precast to prefabricated. Of course, there are many layers to this precast industry. I think the ultimate aim is to have a pre-finish, whether in terms of 2D or 3D. That will be the ultimate aim. So right now we start with the precast, and then slowly we'll move on to the prefabricated. In terms of whether it's cost effective, I think we should ask ourselves that we don't want to continue to pay our workers at the low wages, not to our own Malaysians. So sooner or later, the wage is going to catch up. I think ineffective, actually, yesterday I think we heard the news that one of the biggest construction players in the market, they are raised even beyond the minimum wage. So it's very soon it comes to the inflection points that to use IBS is a no-brainer. So if we don't do it, they will be left behind. So that's why I want to convey that. IBS, after all, government have been pushing so hard, and then now there are more players in the market. So it comes to a point it will be a level playing field that benefit will be enjoyed by all the players in the market. Thank you so much, Dr. Johari. Okay, thank you very much, Engineer Chan, for the explanation. Saya rasa pihak CIDB pun juga memainkan peranan penting di dalam melahirkan BIM manager, BIM planner, BIM coordinator tadi. Mungkin pihak CIDB, Cik Nur Iskandar, seberingkas mungkin dari segi latihan ataupun bentuk kursus infrastruktur facilities yang ada di BIM Center yang boleh kita sama-sama kongsi dengan pendengar-pendengar kita dan juga peserta. Silakan Cik Nur Iskandar. Training lah yang ada dekat BIM Center. Okey, terima kasih Dr. Zahiri. Okey, seperti yang tuan-tuan dan puan-puan para peserta sedia maklum, CIDB salah satu inisiatif dalam memperkasakan industri pembinaan adalah untuk memastikan penggiat industri untuk way forward maju bersama dalam penggunaan digital. BIM dan IBS adalah salah satu daripadanya. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan semua, CIDB telah menubuhkan pusat kursus ataupun BIM Center di Pejabat Sunway Putra tingkat 11, yang mana kebanyakan industri player telah mula datang untuk mendapatkan latihan di sana. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, latihan di sana juga dia berikan yuran pada kadar yang agak minimal lah, yang mana kita CIDB membantu dari segi memberi sedikit subsidi dalam pemberian yuran. Dan kebanyakan peserta-peserta yang hadir ni, dia kebanyakan buat masa ni kursus yang mereka amat tertarik adalah dari segi kursus BIM untuk arkitek, structural dan terbaru mechanical. Dan pelatih-pelatih ini terdiri daripada berbagai bidang. Daripada Jabatan Kerajaan ada, daripada PBT sendiri ada, even though daripada universiti pun sudah ada mula untuk belajar BIM. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, saya difahamkan sebelum ini pun pihak kontraktor juga ada menggunakan kelengkapan MyBIM kita untuk melaksanakan projek mereka sendiri. So, saya rasa banyak kelebihan dan juga kelengkapan yang ada pada MyBIM Center itu dapat membantulah industri player untuk lebih dekat dan lebih tahu penggunaan BIM. Kerana pada kami, BIM ini adalah salah satu way forward, kata satu teknologi yang patut kita ambil tahu dan belajar. Kerana kita takut jika kita tidak involve dalam projek dengan menggunakan BIM ini, maybe kita akan sedikit ketinggalan lah dalam melaksanakan segala projek yang sedang dijalankan, sama ada projek daripada kerajaan maupun swasta. Itu saja Dr. Zahiri. Okey, terima kasih Cik Nur Iskandar di atas penerangan
mengenai facilities kursus yang disediakan oleh pihak CIDB, termasuk architectural, structural dan juga MEP, mechanical, electrical dan juga plumbing. Dituju khusus kepada sama ada kontraktor, kepada pihak-pihak agensi-agensi kerajaan dan mana-mana yang memerlukan perkhidmatan BIM. Okey, kita nampaknya mendapat soalan yang mencurah-curah daripada pihak peserta. Terima kasih di atas semua. Seterusnya kita akan melayani satu soalan daripada pihak peserta. Saya bacakan soalannya. Most of the industry players are of the opinion that IBS is not suitable for high-end projects, as IBS is too rigid for construction or fancy design. What say you? So jadi saya bukakan kepada semua ahli panel lah yang ingin menjawab. Saya mulakan dengan, sebab kalau tengok itu dituju khas kepada Engineer Ong, jadi silakanlah Engineer Ong mulakan dan mungkin saya pass kepada kedua panel yang seterusnya. Silakan. Terima kasih Dr. Zuhairi. I take it that the participant who raised this question probably are also involved in the high-end projects that the development. I think this is a fantastic question. In fact, before I joined this session, I shared a few photos and a few projects that I currently working on with Dr. Zuhairi. That shows that IBS is not a boring. It's not a boring system. IBS, the word rigid. Okay, I want to point out the word rigid. Actually, engineer like the word rigid. Or we like our building to be rigid, so it can withstand all the forces. But rigid and design, it doesn't have to. Rigid doesn't mean it has to be boring. We can add values to our wall panels. So with the right system, with the right technology, actually, we can showcase that we can enhance our panel, so it can enhance. Bring values to our project, and by doing so, we can enhance the built environment. So if the participant, you have more interest, actually you can reach out to me directly, that I can show you how can we add value and make our IBS more interesting. We have very interesting showcase to show to. We would like to show to the public on the fantastic work, exciting works that we are currently working on right now. Thank you. Okey, terima kasih Engineer Tan. Mungkin Cik Muhammad Faiz nak tambah sedikit mengenai soalan tadi. Saya rasa mungkin JKR pun punya pandangan yang boleh. Okay. Berkenaan dengan soalan IBS tadi. Ya. Okey, so pada pendapat saya lah, pendapat saya sebenarnya IBS tu satu benda mempercepatkanlah di tapak bina. Okey, sepatutnya kita kena sahut cabaran lah. Dan juga kalau kita tengok memang dalam perkeliling sebenarnya dah keluarkan, memang mewajibkan projek bila 10 juta kata, betul untuk dilaksanakan IBS untuk semua projek kerajaan. Okey, dan kita tengok memang JKR, okey, semua projek-projek JKR kita dah laksana secara IBS jugalah. Okey, tapi kalau kita tengok sekarang ni nak kata rigid tu, software sekarang kalau kita tengok dah mampu buat benda sebenarnya cakap benda-benda yang very complicated punya. Okey. Jadi sebenarnya pada saya kalau kita nak ke arah digital ni tak ada masalah sebenarnya. Kalau kita laksanakan IBS dan kita gunakan BIM tu sebagai salah satu platform ataupun tools dalam kita nak reka bentuk secara IBS. Okey. Itu pendapat saya. Okey. Okey, terima kasih Cik Muhammad Faiz. Jadi sebelum saya sambung soalan, nampaknya mencurah-curah soalan daripada pihak peserta. Tujuan kita membuat sesi interaktif forum ni adalah untuk mengetahui lah, untuk dikongsi bersama dengan pihak peserta apa peranan agensi kerajaan dan juga apa yang dilaksanakan di tapak. Jadi saya rasa saya mempunyai soalan-soalan khusus lah untuk dijawab oleh pihak panel khusus untuk kita kongsi bersama lah. Saya teruskan soalan berikutnya dan saya tuju khas kepada Encik Nur Iskandar.
Mungkin dah dijawab, tetapi ini lebih spesifik, lebih kepada untuk dari segi kita kata lebih fokus lah dari segi membuat jawapan tadi. Okey, saya bacakan soalan untuk Cik Nur Iskandar. Dengan wujudnya dan pelaksanaan Pelan Strategik ICT CIDB dulu, dia ada dua. Satu, Pelan Strategik ICT CIDB dan Pelan Strategik Pembinaan 4.0 untuk industri dalam tempoh 5 tahun akan datang. Apakah yang pihak industri jangkakan terhadap penerimaannya di CIDB dan juga oleh industri? Jadi, dapat penerangan daripada pihak CIDB, memudahkan peserta-peserta yang ada mewakili organisasi masing-masing untuk kita bertemu ataupun serasi tu harmoni lah tentang perancangan di pihak kerajaan. Takut nanti pihak kerajaan buat satu polisi yang tidak boleh diikuti oleh pihak industri. Ini mungkin satu benda yang tidak boleh bersamalah di akhir 5 tahun nanti. Mungkin pihak CIDB, Cik Nur Iskandar memberi sedikit penjelasan dalam konteks ini. Dipersilakan. Okey, terima kasih Doktor. Kalau ikutkan soalan tu, way forward lah. Kata, way forward. Silakan. Okay. Bila bercakap tentang apa-apa pun, benda baharu, dalam mana-mana industri pun saya rasa target way forward kita memang tinggi lah, expectation kita tinggi. Begitu juga CIDB. Dan dalam industri pembinaan juga saya rasa satu industri yang amat, orang kata, industri yang amat besar, khususnya di Malaysia. Dan bila kita bercakap tentang penggunaan teknologi ni pun, kita harapkan kerjasama daripada semua pihak. Kerana dalam industri pembinaan ini kita ada involvement daripada semua partis. Kita ada konsultan, kita ada kontraktor, kita ada agensi pelaksana, kita ada klien. Jadi kita harap peranan mereka ini untuk membantu ke arah digitalize dalam industri pembinaan ini amat besar. Pihak CIDB berperanan adalah dengan memperkenalkan kita punya strategic plan. Dalam strategic plan itu kita telah menerangkan apa yang kita masukkan dengan 12 teknologi muncul yang ada dinyatakan semasa pembukaan oleh Timbalan Ketua Eksekutif 2 pagi tadi. Dan kita tengok kebanyakan daripada 12 teknologi muncul yang kita letak dalam strategic plan itu, kebanyakan kita dah tahu dan kita dah ada. Cuma langkah kita seterusnya adalah untuk memohon kerjasama daripada semua pihak untuk kita sama-sama membangunkan dan meneruskan 12 teknologi muncul ini supaya ianya menjadi satu realiti dan dicapai dengan amat baik, khususnya dalam industri pembinaan. Jadi kita harap pelan kita ini insya-Allah kerjasama daripada semua, khususnya penggiat industri, untuk kita pastikan semua teknologi yang kita rancang dalam kita punya Plan Strategic C4.0 ni dapat dicapai dan memberi kesan yang baiklah dalam industri. Dan saya nampak benda ni sebenarnya membantu untuk tuan-tuan dan puan-puan khususnya dan industri untuk belajar dan juga lebih, orang kata, lebih intelek lah orang kata. Sebab kita tak nak bila kita belajar benda baru ni kita buat secara paksa. Kita recap baliklah apa yang berlaku baru-baru ni kita dilanda PKP. Okay, saya rasa ni tahun ketiga lah kita dilanda PKP. During PKP tu banyak secara tidak langsung kita pun belajar menggunakan teknologi. Yang kita nampak internet. Kita dah pandai menggunakan internet secara kata luas. Yang mana sebelum ini kita hanya menggunakan internet secara kecil-kecilan ataupun terpaksa. Tetapi bila adanya satu pandemik yang melanda seluruh dunia, kita mula didedahkan dan banyak platform pula telah diberi dan dibuka untuk memudahkan urusan kita secara atas talian. Yang itu adalah salah satu daripada 12 teknologi muncul yang kita telah nyatakan, yang kita telah letakkan dalam strategic plan kita, iaitu IoT, internet. Okay, internet itu penting. Dan bila adanya internet, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, pagi tadi juga pihak CIDB telah melancarkan My Digital Contractor. Okay, My Digital Contractor ni adalah satu platform untuk tuan-tuan dan puan-puan untuk membuat satu laman web mereka sendiri. Kerana untuk bersaing dalam dunia digital ni, tuan-tuan dan puan-puan perlu ada satu platform untuk kata mempromosi, untuk memperkenalkan ataupun untuk menengahkan syarikat tuan-tuan dan puan-puan dalam laman web untuk diketahui oleh umum sama ada di Malaysia ataupun di luar Malaysia.
So my digital contractor ni amat berbantulah tuan-tuan dan puan. Itu adalah salah satu effort kita lah, dan banyak lagi kita akan lakukan untuk pastikan penggiat industri pembinaan ni akan terus mengambil inisiatif dan membantu menyokong kita punya strategik C 4.0 ini, insyaAllah. Terima kasih Doktor. Okey, terima kasih Cik Nur Iskandar. Untuk makluman semua peserta, maklumat ataupun dokumen mengenai Pelan Strategik Pembinaan 4.0 ni boleh di-download daripada website CIDB. Jadi silakanlah, kita bercerita banyak mengenai Strategic Plan Pembinaan 4.0 tu apa benda, apakah kandungan, apakah langkah-langkah yang perlu diambil di dalam tempoh 5 tahun yang akan datang. Ini merupakan satu dokumen yang saya kira memang bagus untuk sama-sama kita baca dan juga kita faham mengenainya. Jadi soalan seterusnya, saya kembali kepada peserta punya soalan. Kalau kita tengok di sini, saya bacakan soalan tu, mungkin boleh dijawab. IBS merupakan kaedah yang dapat menjimatkan kos sekiranya kita membina projek dalam skala sederhana atau besar. Adakah IBS ini masih memberi impak pada pembinaan skala kecil? Saya berkesempatan berbincang dengan Engineer Chan tadi sebelum masuk tadi. Di antara lainnya, pihak KRIM bersama-sama dengan pihak KKR pada masa itu tahun 2018 bersama dengan beberapa agensi UEM dan sebagainya, dari segi costing untuk IBS konvensional dan juga PPVC lah, saya nyatakan secara kasar lah, jadi kita boleh nampak memang pada hakikatnya volume memainkan peranan lah. Mungkin nanti pihak IJM dan mungkin pihak JKR boleh confirmkan lah apakah strategi yang penting lah. Saya bagikanlah satu, saya ajukan suatu provokasi lah, jadi memudahkan kita challenge kepada pendekatan yang diajukan pada soalan ini. Jadi saya beri satu course yang very interesting. Semasa kajian yang dibuat pada tahun 2018 itu, bagi bangunan, ini bangunan, kes bangunan yang dibina secara IBS, cost per square feet ini sampai finish produk bangunan adalah per square feet RM RM70, 70-80 di range dia. Bagi IBS adalah sekitar RM100 ke RM120. Bagi PPVC iaitu Prefab Pre-Finish Volumetric Construction, kosnya menjangkau RM180 per square feet hingga RM200 per square feet. Tetapi itu yang saya kata tadi, challenge-nya adalah volume. Jadi saya bagi satu provokasi lah dari segi kos. Itu pun dah nampak dah, IBS tu memang mahal lah. Logiknya pun kalau tanya mana-mana kontraktor, mana-mana developer, itulah jawapannya. Jadi mungkinlah Cik Faiz ada cadangan, idea untuk menjawab soalan ini. Saya just provoke tadi lah. Dan juga mungkin pihak CIDB dan juga mungkin di pihak industri oleh IJM, IBS punya pengalaman. Jadi saya mulakan dengan Engineer Chan dululah dari segi costing tadi. Silakan. Okay, thank you, Dr. Zurairi. So there are many aspects to these questions that the IBS, whether you have to do it in a volume, must have a certain volume in order to bring it the cost down. Okay, there are two aspects to this. Definitely, if we talk about IBS, conventional IBS, there are two range of, I call it two range of IBS products. One is a conventional IBS product, and another one is a smart IBS products. Conventional IBS product, you need to have a volume. It definitely is a volume game. You need to have a repetition that's high enough in order to justify the investment in the mold and whatnot. So yes, the answer is you need to have volume for that. But in Malaysia right now, we also have another system, I call it a smart IBS system, which is we can have this custom-made product, custom-made IBS product, which we are relying on the technology and the smart shuttering system that you don't need to depend on the repetition in order to achieve the kind of core effectiveness. So yes, the choices in Malaysia, there's a lot. You just have to be open to the
new ways. And of course, on our side, we need to do more marketing. And then you need to talk to us and how to work together to bring the cost down. Because for any IBS product, we are talking about the structural elements, it only constitutes maximum 25 to 30% of the entire project. You have another 70 to 70% which constitute from other portion of work, MEP, architectural works, infra, and there are many others. So when you look at the cost, we look at the totality. So you can then from there you can extract the benefit from IBS, so you can substitute to compensate from other trades. So this is actually blurring the line of the way we do works. So that's why the common perception is IBS is going to cost more. But if you look at the totality, actually it's not. In fact, you are guaranteed to have a quality product and you can finish the job in time. This is what I have personally have experienced, that when you are struggling with the completion of a job, I think even the things that cost you slightly more, it will be justifiable at the end of the day. So there are many factors that affecting how we choose the particular system. So it need to be a lengthy discussion. It won't be like straightforward yes or no kind of answer. Thank you so much. Okey, terima kasih Engineer Chan. Jadi sebelum saya pass kepada Encik Muhammad Faiz lah, soalan yang sama. Jadi kita tengok dari segi skala besar, skala kecil dan sebagainya. Seperti yang dinyatakan oleh Encik Chan tadi, volume boleh punya bilangan memainkan peranan. Jadi kalau kita fokuslah projek-projek lah, mungkin di JKR, kalau nakkan volume yang khusus yang mempunyai standardization kepada komponen, sebab JKR kata tadi JKR standard plan dan sebagainya. Jadi terlintas di dalam kita punya minda, selalunya standardize ni sekolah contohnya lah kan. Jadi adakah dengan melaksanakan IBS kepada projek-projek sekolah misalnya, projek-projek rumah mampu milik misalnya, yang boleh digunakan secara repetitif yang dinyatakan oleh Engineer Chan tadi, secara langsung IBS jangan dikira secara komponen struktur arkitek saja, dia meliputi semua sekali lah, architectural, structural, MEP mechanical, electrical and plumbing work, dan juga keseluruhannya akan menghasilkan satu mutu binaan yang berkualiti, dan juga setiap projek dapat dilaksanakan dengan cepat, pantas di dalam masa yang ditetapkan. Mungkinlah di pihak JKR saya minta jawab projek-projek yang mana yang boleh memberi manfaat faedah dari segi kos. Mungkin saya katakan di sekolah, mungkinlah saya tak tahu, dan mungkin rumah mampu milik contohnya. Jadi apakah pandangan daripada Encik Muhammad Faiz di dalam untuk mendapatkan volume ni tadi? Silakan. Okey. Ni pada pendapat saya lah. Okey. Kalau kita tengok JKR dalam reka bentuk JKR, kenapa JKR gunakan piawai? Okay, kenapa JKR guna reka bentuk piawai? Kenapa JKR ada reka bentuk PAP, pre-approved plan? Kenapa Jadi kita nak memastikan reka bentuk piawai atau PAP ni boleh digunakan di mana-mana sahaja. Okey, walaupun projek tu kecil. Okey, boleh diguna di Johor, boleh diguna di Melaka ataupun di negeri-negeri lain lah. Jadi dengan ada reka bentuk piawai tersebut, kalau kita tengok JKR punya reka bentuk, contoh struktur kita ada keluarkan satu katalog IBS lah, katalog IBS yang mana kita gunakan dalam projek-projek piawai tersebut. Jadi sebenarnya kalau macam tadilah engineer Dr. Zairi maklumkan dia dari segi volume Okey, kalau kita tengok balik, kalau walaupun dia gunakan satu sekolah, okey, tapi sebenarnya dia boleh guna tempat yang lain juga. Jadi dari segi tu sebenarnya dengan reka bentuk tu sebenarnya mainkan peranan lah sebenarnya reka bentuk selain daripada kita buat secara piawai, dan juga yang kedua tu reka bentuk tu mestilah modular. Okey, kalau even though kita buat reka bentuk yang tak modular pun, kita buat ABS tetap tak jadi juga sebenarnya. Okey, sebab tu kadang-kadang kos tu akan naik lagi tinggi. Okey, itu yang kita nampak lah. Kadang-kadang kontraktor ada merungut. Kita tengok dia kata kan, bila kenapa naik kos, sebab reka bentuk tu bukan modular and perlukan mold yang baru ataupun yang sebagainya.
Jadi itu juga mainkan peranan lah, itu pada pendapat saya. Okey. Okey, terima kasih. Teruskan pegang mic, jangan lepaskan. Terus ada soalan tu. Biar saya bacakan. JKR telah maklumkan sudah mengeluarkan arahan KPKR. Penggunaan BIM wajib bagi projek JKR melebihi 10 juta. Bagaimana JKR pastikan projek berkenaan menggunakan BIM? Adakah JKR membenarkan peruntukan khusus untuk BIM dan adakah penggunaan BIM tersebut dinyatakan dalam dokumen tender? Banyak soalan tu okey. Jadi tak apalah, banyak boleh ringkaskan. Okeylah. Seperti yang saya maklumkan tadi, di JKR kita ada polisi lah, kita telah keluarkan melalui surat arahan KPKR lah, yang mana kita telah mewajibkan projek JKR bernilai 10 juta ke atas dilaksanakan secara BIM. So berfasah sebenarnya. Bukannya kita terus 10 juta semua buat. Kalau ada 100 projek tu kita buat. Maksudnya macam tahun lepas kita buat 50% dulu target. Maksud 50% lagi bukan BIM lah, kita tak laksanakan BIM. Tapi dia meningkat 10% every year. Okey, jadi bagaimana kita nak pastikan projek tersebut menggunakan BIM? Okey, yang pertamanya sebenarnya sebelum kita nak sign bermula tahun 2012 dulu macam saya tadi maklumkan, kita dah keluar guideline. Maksudnya persediaan tu kena ada dululah. Okey, di pihak JKR sendiri kena ada. And then kita buat juga projek-projek pilot untuk kita dapatkan lesson learn semua tu. Okey, daripada situlah kita boleh keluarkan dokumen seperti garis panduan piawaian, kita punya manual proses kerja. Okey, daripada situ juga bila kita dapat tengok kontraktor yang sebelum ni buat pun, kita hasilkan satu macam je borang semakan lah, model nak pastikan kualiti dan integriti model yang kita yang dibangunkan, sama ada pihak perunding, okey, pereka bentuk ataupun kontraktor mematuhi piawaian yang telah ditetapkan. Maksudnya kita nak make sure benda tu berlaku dan bukannya dia bangunkan model tu mengikut cara masing-masing. Jadi sebab tu kita kontrol pelaksanaan BIM tu dengan dokumen-dokumen ataupun piawaian-piawaian kita yang telah tetapkan lah. Okey, adakah JKR membenarkan peruntukan khusus untuk BIM? Okey, peruntukan khusus ni memang kita pada permulaan okey, projek memang kita nampak sekiranya projek tersebut tidak laksana BIM, and then kita laksana secara BIM. Okey, of course lah. So benda macam tu memang akan berlaku pertambahan kos. Maksudnya terdapat tambahan kos lah, sebab reka bentuk tu dah buat. Okey, tapi bila kita nak buat BIM, dia kena remodel balik mengikut reka bentuk yang telah dibuatlah oleh perunding. Jadi of course yang tu akan berlakunya pertambahan kos. Okey, jadi benda ni sebenarnya kita bincang juga dengan, kita adakan satu bengkel bersama dengan CIDB dengan pakar-pakar luar. Okey, yang mana kita nak tengok adakah ianya mengambil pertambahan kos. Okey, jadi kita nampak sebenarnya dengan laksanaan BIM ni kos untuk sama je lah, dia tak ada masalah dari segi pertambahan kos tersebut. Okey, cuma kita pastikan di dalam kontrak perlu adalah untuk keperluan-keperluan seperti keperluan SO. Okey, maksudnya dari segi dulu kita gunakan komputer biasa, and then bila perlu gunakan komputer BIM, so peruntukan tersebut perlu ada. And then dulu perisian, okey, sebab kita cakap kita nak ke arah digital. Okey, so semakan secara digital perlukan perisian. Okey, macam JKR kita gunakan software seperti software Autodesk ataupun Trimble. Jadi bila kita di tapak bina, so perlulah ada satu perlu sediakan satu software lah. So software tu perlulah kita peruntukkan dalam kita punya kontrak. Okey, so sama jugalah kalau kita nak, bila kita go for the contractual dari segi contractual, kalau reka dan bina memang kita dah ada contract general requirement khas untuk pelaksanaan secara BIM. Okey, kemudian dari segi untuk arahan kepada petender pun kita dah ada need statement, macam tadi saya sebutkan, need statement pun kita dah combinekan supaya pelaksanaan BIM tu boleh dibuat oleh perunding-perunding masing-masing. Okey, sama juga untuk perunding, ataupun kalau kita tengok untuk konvensional pula, okey, bila kontraktor, kita lantik kontraktor untuk continue pembangunan model daripada pereka bentuk, okey, dia kena kemas kini. So kita dah letakkan harga lah. Maksud kontraktor harga kan macam biasa je lah. Okey, dulu mungkin contoh
sebelum ni bila kontraktor je nak hargakan untuk lukisan siap bina. Okey, tapi kita item tu bila kita buat secara BIM, lukisan siap bina tu perlulah dijana melalui model. Maksudnya melalui model lah baru kita hasilkan lukisan siap bina. Maksudnya harga kat situ je kena adalah. So peruntukan yang saya nyatakan tadi memang kita dah ambil kira di dalam kontrak. Okey. Okey, terima kasih Encik Muhammad Faiz. Tadi saya ada perhati ada satu soalan daripada Sabah dan Sarawak. Boleh tak pihak urustia pergi kepada soalan itu tadi? Okey. Mungkin ini pihak CIDB ataupun JKR tolong tengok dia punya soalan ni. Okey, saya bacakan soalannya. Sekiranya projek di pendalaman Sabah dan Sarawak dan tiada jaringan komunikasi 4G atau 5G, ada efek apa X apa pula tu? Ada efek tak? Okey, saya orang tua pada penggunaan software BIM itu. Model lama 1.0, 2.0, 3.0 kurang digital dalam construction. Okey. Di model lama tu dia kata kalau model 4G, 5G dengan model baru ni adakah ianya boleh dilaksanakanlah komunikasi perlu 5G? Maknanya Sabah Sarawak adakah boleh dilaksanakan ataupun perlu mendapat mungkinlah dari sudut penambahbaikan kepada infrastruktur. Jadi kalau tak boleh jawab, tak boleh jawab lah kan. Jadi saya kod lah pihak CIDB boleh bagi pandangan, cadangan ataupun pihak JKR, walaupun even IGM lah kalau misal kata boleh. Jadi so kalau boleh itulah. Okey, yang saya mulakan dengan Cik Nur Iskandar, silakan. Okey, terima kasih Doktor. Okey, bila cakap tentang projek pendalaman Sabah Sarawak tiada jaringan ni, kita memang tahu benda ni sejak berlakunya PKP pun benda ni berlaku dalam institusi pendidikan pun ada. Orang kata tak dapat nak buat kelas secara online sebab kebanyakan murid-murid duduk di pendalaman. So benda tu kita tak boleh nak lari dah, dan yang saya nampak pada pandangan peribadi saya, sistem telekomunikasi ataupun untuk penggunaan digital ni kat Malaysia ni kita perlu upgrade lagi lah, kita perlu tambah baik. Tapi untuk jika dia menghadapi masalah, dia SIDB untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kita ada BIM satellite di Sarawak dan juga di Sabah. Dan mana jika penggiat industri perlukan perisian ataupun nak gunakan kata infra seperti apa software ataupun dia nak buat design BIM itu sendiri, dia boleh pergi ke My BIM Satellite yang terletak di Sabah dan Sarawak, yang mana BIM Satellite ini boleh membantulah tuan-tuan dan puan-puan jika kata tak ada rangkaian ataupun tiada jaringan di tempat tuan-tuan dan puan-puan. Itu boleh membantulah kami bila mereka boleh gunakan fasiliti kami di pejabat CIDB negeri di CIDB Sabah dan Sarawak. Itu yang saya boleh nampaklah solution untuk membantu industri jika dia ingin gunakan perisian itu tetapi tidak mencukupi dari segi networkingnya, daripada segi aksesnya, dari segi dia punya infranya ataupun komputernya yang tidak mampu support dalam penggunaan BIM tu. My BIM Satellite terdapat di Sabah di Sarawak, di pejabat CIDB negeri, iaitu di Kuching dan juga di Kota Kinabalu. Okey, itu saja Dr. Zahiri. Okey, terima kasih Encik Nur Iskandar. Tak apa, kita lupakan sikit soalan daripada peserta. Yang ini ada satu soalan yang saya ingin tujuh khas kepada Engineer Chan mengenai pengalaman di IGM IBS. Jadi saya bacakan, ini fokus, kalau boleh ini lebih kepada sharing session bersama dengan industri. Saya bacakan soalannya. With BIM adoption and implementation at IGM IBS projects, what are the benefits in project implementation with respect to cost, time, quality, environment, safety, and maybe you can add in also productivity. If possible, if you can recall some of your historical or projects that could achieve the, I could say, the maximum benefits that you can share with us, is more like having experience and proven track record of that project is a successful project. It could be a signature, it could be an exemplar of project. So up to you, please, if you can highlight some of the projects that you have done at IGM IBS. Yeah, thank you. Thank you, Dr. Johari. This is definitely a good question for me to promote my system further.
So okay, one of the main reason IGM ventured into this smart IBS system is because we are seeing that the cost in terms of the labor cost and many other factors is going to change our local construction industry scene forever. Of course, there are still many other people that saying the cost is going to cost high. We still got the other options that we can go for really optimum in terms of at the moment that can optimize the cost in the project cost at the moment. But cost is not something that remains static. It will go higher and higher, and it will never come back down. And then that's on your personal level. But let's not forget that why our currency is so low. Why our currency, a lot of young people, when they first graduate, they say they want to go to Singapore. Immediately, Singapore, actually, if you forget about the currency exchange rate, they are paying about the same as ours. But because our currency is on the low side, so that's why it makes us ourselves not attractive. So that's another side of this so-called brain drain. And then comes to this smart IBS, how it helps us to improve the perception of 3D, dull, dangerous, and dirty job. So with this IBS, actually we are embarking on this. We are using IR 4.0. We are using robots-assisted manufacturing. We are using a big data. So all these technology are and also BIM. These are the essential backbone of our operations. So how does it help us in the projects? Lately, we just completed. It is a small project, but it's also a very challenging project. It's a factory project that together with main contractor, we are given a very tight timeline. We are supposed to finish the entire project from scratch, from foundation to handover within 6 months. Imagine that nowadays there's a shortage of labor. There's no way we can finish it within the 6 months. So we have to come up with some innovative solutions. That's why we're leveraging on the system that we have. We're changing all the walls to our precast wall panel. So instead of you have to lay the brick by brick, right now we can just install this entire panel. You can do up to 8 meter, 9 meter in a single panel, up to 3 or 4 meter high. So you just put it there, and then you just with the right connection system, you can finish the job, which normally will take up to a week to finish. So this is how we change the way we do work over in this IGM IBS. But we are not only doing within the group. We are actually wanted to offer our service to all the industry players. So together with CIDB, together with JKR, we wanted to bring the change to our so-called not so sexy construction industry. Actually, we can make it sexy. We can make it very exciting. Thank you. Okay, terima kasih Engineer Chan. Serba ringkas tadi merupakan satu cabaran untuk menyiapkan satu factory kilang dengan menggunakan smart teknologi, digital IBS dan juga teknologi-teknologi terkini, dan perlu disiapkan dalam tempoh 6 bulan, dan beliau menyatakan pihak IGM IBS telah berjaya menyiapkan dalam tempoh 6 bulan. Jadi cerita-cerita sebeginilah yang akan menaikkan dari segi ataupun mempercepatkan kita punya proses kepada penerapan dan juga kepada pengguna IBS di dalam industri pembinaan. Jadi saya rasa pihak IGM IBS tidak keberatan untuk menerima lawatan daripada pihak-pihak CIDB, JKR dan juga industri untuk sama-sama berkongsi maklumat di masa-masa akan datang. Okey. Kita banyak soalan di situ. Boleh tak kita stop di situ? Soalan untuk engineer teknologi Faiz itu, soalannya, apakah cabaran yang dihadapi oleh kerajaan ataupun JKR semasa pelaksanaan BIM dalam industri pembinaan? Adakah BIM dapat mengurangkan tempoh reka bentuk? Mungkin dah dijawab, mungkin secara ringkas sajalah tadi kita mempunyai banyak soalan. Mungkin secara ringkas sebenarnya cabaran ni banyak.
Okey, bermula kalau kita tengok dari segi cabaran teknologi, dari segi kos, okey, sama je. Kos yang tinggi daripada dulu lagi benda ni, isu ni sama je. And then kalau kita tengok dari segi proses, adakah proses ada, macam mana proses yang proses pelaksanaan BIM tu sendiri. And then dari segi piawaian semua, standard. Okay, and then kalau kita tengok dari segi people lah, people, manusia lah. So sebenarnya cabaran utama tu sebenarnya people lah. Okay, people, maksudnya selagi kita tak berubah, okay, selagi kita masih berada di takut yang lama lah. Okay, kalau kita masih lagi nak guna cara tradisional, macam tu lah dia, okay. Jadi sebenarnya people tu paling penting main peranan. Sebab itulah macam kita JKR, kita tak adalah push kalau tengok, bukan push. Sejak 2003 kita dah tanya dah, pelaksanaan BIM ni boleh tak kita buat, okay, kepada industri. So masa 2013 tu memang banyaklah masih lagi mendapat tentangan lah memang kerana kesediaan dari segi industri pihak industri kita lah. Okay, jadi sekarang dah 2022, 8 tahun, jadi takkanlah alasan yang sama juga kita gunakan untuk tak nak berubah. Jadi sebenarnya benda ni nak tak nak JKR ataupun CIDB lah, kita cuba push pelaksanaan BIM ni dalam projek-projek supaya nak pastikan benda ni dapat dilaksanakan. Dan kita, kalau kita tengok dalam RNK 12 tu memang kita dah ke arah pendigitalan sebenarnya. Jadi nak tak nak BIM ni sebenarnya adalah permulaan untuk kita nak buat ataupun kita nak ke arah digitalisasi tadi. Okey, berkenaan dengan tempoh reka bentuk tu yang ni sebenarnya tempoh reka bentuk tu dia adalah satu kita kena tengok kalau projek tu kompleks, more kompleks, memang of course lah dia akan jadi panjang. Okey, cuma kalau kita tengok dari segi penyediaan model secara reka bentuk, sebenarnya dia boleh memendekkan, okey, dari segi sekiranya menggunakan BIM tu lah. And then kalau kita tengok dari segi kita nak penjanaan lukisan lagi cepat, mempercepatkan lukisan. Tapi kita perlu tengok juga dari segi koordinasi lah antara semua pihak. Dahulu kalau kita tengok bila kita buat coordination bersama dengan arkitek, structure semua, kita tak dapat kita hanya dapat lihat secara 2D. Okay, tapi bila kita tengok secara 3D, banyaklah masalah yang kita dapat nampak. Okay, dan mungkin kalau projek tu terlampau kompleks, benda tu akan memakan masa sebenarnya. Okay, tetapi kita kena lihat dari segi sudut positif semasa pembinaan. So kita dah dapat kurangkan VO, kurangkan wastage semasa pembinaan. Yang tu saya nampak dia memberi manfaat balik kepada bukan saja kepada pihak pelanggan ataupun kepada pihak kontraktor itu sendiri. Okey. Terima kasih. Okey, terima kasih Cik Muhammad Faiz. Okey, saya nampak soalan yang tengah di-type ni amat menarik, boleh ke situ. Okey. Sebenarnya ini pun saya sebelum datang sini kita ada bersembang dengan Engineer Chan tadi. Tak apa, saya bacakan soalan ni walaupun dia spesifik question ni kepada Engineer Chan, tetapi saya tidak melimitkan ataupun menghadkan kepada Encik Engineer Chan untuk menjawab. Panel lain pun boleh chip in lah kalau perlu. Jadi saya bacakan. I have a question. Okay. For IGM, landed development, terrace, semi-D, etc. Do IGM use IBS for construction and BIM for design of the property? Focus for small scale property, 40 unit terrace house. Jadi untuk makluman lah sebelum saya lepaskan kepada Engineer Chan, just untuk makluman lah, mungkin pihak CIDB, engineer teknologi Noh Iskandar boleh jawab sedikit sebanyak. CIDB telah mengeluarkan beberapa dipanggil standard design tetapi fokus kepada rumah mampu milik lah. Rumah mampu milik merupakan rumah teres, rumah 2 tingkat dan juga rumah teres tingkat dan juga high rise apartment. Jadi mungkinlah kita ambil kesempatan untuk menjawab soalan ni. Soalannya adakah penggunaan BIM dan apa nama tadi, BIM for design. Jadi saya rasa dalam konteks standard plan CIDB tadi kita telah mengamalkan dan juga mempraktikkan penggunaan ni. Jadi saya rasa IGM pun mungkin telah pun ada. Jadi saya minta Encik Engineer Chan untuk menjawab dahulu dan mungkinlah inisiatif di peringkat CIDB lah bagi pihak Encik Noh Iskandar untuk menjawab.
beberapa standard plan yang telah pun dibangunkan oleh CIDB bersama-sama dengan industri. Okey, saya paskan kepada Engineer Chan dahulu. Yeah, thank you, Dr. Zohari. Okay, to answer this question, I think the real answer behind this question is about the volume. We have discussed about this earlier, but it's okay. We will repeat it again. So, okay, the volume to this I will call it the conventional precast system. Definitely, it must be a volume game in order to make use of the mold. You need to have enough repetition so that to justify your investment in the mold. So in our setup IGM IBS, so we are embarking on this smart IBS that we can reuse the mold again and again. So the cost, the repetition is not an issue for us. To answer I focus on the last sentence that small scale property 40 units terrace house. In fact, right now we are talking to one player. We are looking at just doing the guardhouse. So guardhouse is only consists of few panels. So there's also possibility. I'm trying to say that there are systems in Malaysia that actually can help you to achieve the kind of effectiveness to take away your worry about the volume that. But you still get to enjoy the benefits of going on to IBS. So that's a service available, or that's a system available in Malaysia right now. So of course this will diverge a bit from CIDB and JK, of course, because this the precast system, you also need to rely on the beam and column, so that will belongs to other, I will call it other niche market. So there are many systems available in the market. So you just find the right system to complement your project. Okay, thank you. Okey, terima kasih Engineer Chan. Jadi saya berbalik kepada Encik Nur Iskandar mengenai reka bentuk piawaian khusus kepada rumah mampu milik. Apa yang saya dimaklumkan, telah tersenarai beberapa reka bentuk tersedia dipakai. Dan pada masa ini juga saya dimaklumkan bahawa pihak CIDB bersama-sama dengan KPKT, JPN sedang membuat perancangan supaya reka bentuk piawaian yang disediakan oleh pihak CIDB ini digunakan pakai untuk kegunaan, terutama sekali di dalam rumah mampu milik. Mungkin Cik Nur Iskandar boleh ceritakan selebih ringkatlah reka bentuk yang tersedia ada di CIDB. Okey, sebut. Okey, terima kasih Dr. Zahiri ya. Okey, bercakap tentang RMM, rumah mampu bilik ni, saya rasa rumah mampu bilik ni sebenarnya menjadi agenda utamalah dalam pembangunan perumahan kerajaan. Dan untuk makluman, CIDB sebenarnya kita dah ada beberapa design kita sendiri yang berkonsepkan IBS. Yang mana design-design ini bukan hanya tertumpu pada satu jenis design saja. Design ini boleh landed pun boleh, untuk high rise pun boleh. Okey. Untuk jenis-jenis design yang kita ada, yang telah kita akan guna pakai, yang telah dipatternkan adalah design Mayos. Kita ada design D-Light, kita ada Ihsan dan juga D3. Yang mana design-design ini sebenarnya ready to use kalau bahasa mudahnya. Kalau developer ingin gunakan produk IBS ni, design dia ni dah ready to use. Yang mana bila kita guna pakai design ni, mereka tidak akan menghadapi apa-apa masalah lah, sebab memang kata design ni telah kita standardkan, kita dah patternkan untuk memudahkan penggunaan rumah bilik ini. Selain daripada design, kita mampu mempercepatkan proses pembinaan perumahan itu sendiri. Itu saja Dr. Zahiri. Terima kasih. Okey, terima kasih. Saya rasa dari segi reka bentuk ni untuk pengetahuan pendengar-pendengar dan juga peserta, adakah ianya boleh di-download untuk pihak-pihak manufacturer lah contohnya, mana tahu kan jika mereka berminat, jika komponen-komponen seperti tiang, seperti lantai, seperti tangga, seperti gelegar beam tersedia, dan mungkin pihak manufacturer boleh memberi komen dengan adanya lukisan-lukisan ni yang boleh dibaca, boleh di-download. Adakah provision downloading itu diberi ataupun
kebenaran lah terutamanya untuk peminat-peminat ataupun pemain-pemain industri untuk download. Sekiranya ada, mungkin kita boleh share bersamalah dengan pihak industri. Adakah itu hasrat daripada pihak CIDB untuk berkongsi maklumat bersama dengan pihak industri? Okey, bila bercakap tentang BIM, kita juga ada My BIM Library untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan dan juga semua. Okey, dalam My BIM Library sebenarnya kita ada 1154 produk komponen IBS yang boleh dimuat turun oleh semua developer dalam mengguna pakai untuk design, termasuk design yang saya cakap sebentar tadi. Dan untuk makluman, benda ni pun kita dah maklumkan kepada pihak Kementerian Kerja Raya baru-baru ni bahawa penggunaan elemen-elemen perikas yang ada dalam My BIM Library ni adalah ready to use and free. Dia boleh download semua komponen seperti yang Dr. Zari cakap tadi, dari segi BIM-nya, tiangnya, dan mana semua design ini adalah diberi dan dibekalkan oleh semua manufacturer mengikut standard dan specific size yang telah distandardkan mengikut kita punya CIS. So saya rasa tak ada masalah lah kata kalau nak kata sama ada benda tu ada atau tidak, di mana nak perolehi design tu, saya rasa tak ada masalah. Okay. Dalam My BIM Library tu saya rasa boleh membantulah pihak industri dalam melaksanakan projek-projek IBS kerana benda tu semua ready to use. Okey, itu saya Dr. Zairi. Okay, terima kasih. Jadi untuk makluman pendengar-pendengar daripada online sana, pihak CIDB juga bekerjasama dengan pihak JKR lah untuk mengeluarkan IBS katalog sekitar tahun 2017-2018 kalau tidak silap saya lah. Jadi sebenarnya mungkinlah maklumat ni tak sampai kepada ramai daripada kita di luar sana. Tetapi sebenarnya dianya wujud. Mungkin kita tidak pasti benda tu ada tidak ada. Sebenarnya ada. Jadi peluang dalam interaksi forum ini memberi secara jelas apa yang ada di pihak CIDB, apa yang boleh kita kongsi bagi memudahkan pelaksanaan IBS secara telus, secara kita lebih kepada cost efektif lah. Yang paling penting IBS kita selalu sebut produktiviti tinggi dan sebagainya, tetapi perlukan pembuktian lah. Jadi saya rasa pihak KRIM bersama dengan CIDB telah pun melakukan beberapa sesi kita kata research mengenai produktiviti, dan ianya terus membuktikan bahawa penggunaan IBS ni bahkan memberi satu produktiviti yang tinggi di samping memberi kita kata dari segi kemasan kualiti yang baik, dan juga dari segi mutu yang menepati spesifikasi dan sebagainya. Okey, kita mempunyai masa lebih kurang dalam 20 minit lagi. Jadi di samping menunggu soalan-soalan daripada pihak pendengar juga peserta, mungkinlah saya terpaksa ajukanlah soalan yang penting yang saya tak boleh lepaskan daripada bertanya lah. Soalan ini amat penting. Dia lebih kepada hala tuju dan juga harapan daripada pihak kerajaan, dan adakah harapan itu boleh ditepati ataupun diikuti oleh pihak industri, ataupun sebaliknya pihak industri menunjukkan ia mampu dan pihak kerajaan mengikuti daripada apa yang kemampuan yang ada. Sekiranya pihak kerajaan membuat perancangan yang tak mampu diikuti oleh industri pun tidak berguna. Jadi it's actually a balance between what industry can deliver and what the government side, the aspiration of the government side to charter in terms of the implementation. Okey, soalannya begini. Di dalam pemerhatian masing-masing, secara amnya, apakah dan di manakah tahap kesedaran di kalangan pemain industri untuk menjadikan Construction 4.0 dan BIM sebagai amalan di dalam organisasi masing-masing dalam jangka masa 5 tahun akan datang? Jadi kenapa saya tanya ni? Tak guna kita bercerita pasal BIM, tidak guna kita bercerita pasal IBS, sedangkan industri walaupun bersedia tetapi tidak mahu. Contohnya. Jadi saya nak tahu dalam masa akan datang, 5 tahun akan datang, dari pihak CIDB, dari segi pihak JKR, dan mungkin daripada pihak industri lah. Selalunya kalau tanya industri kata okey dan sebagainya. Tetapi kita nak satu penjelasan, bukan kata komitmen lah, maknanya hal yang sebenar yang berlaku di industri.
Okey, saya mulakan dengan Cik Iskandar dululah kot. Okey. Terima kasih Doktor. Bila bercakap tentang BIM, saya tertarik dalam soalan pasal tahap penggunaan BIM. Yes. Okey, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan dan juga semua, menurut kita punya report, kita ada National BIM Report pada tahun 2016 dan 2019, yang mana pada tahun 2016 penggunaan BIM adalah masih rendah lah pada waktu tu, pada sekitar tahun 2016, iaitu pada kadar 17% saja. Tetapi pada tahun 2019 kita mendapati penggunaan BIM ini telah meningkat hampir sekali ganda lah, iaitu mencatatkan 49%. Dan kalau dikatakan menurut pada soalan Dr. Zuhairi tadi, benda ni telah mula diterima oleh industri. Benda ni telah mula dipakai oleh industri. Tetapi untuk memastikan benda ni terus konsisten, kita perlukan komitmen daripada semua pihak lah, untuk pastikan penggunaan BIM ni, pelaksanaan BIM ini dalam semua projek oleh semua players boleh meningkatkan lagi tahap penggunaan BIM ni, supaya kita bukan di tahap kata penggunaan saja. Maybe kita boleh jadi kata BIM master, yang mana kita boleh buat satu another level BIM, yang mana kita mahir dalam penggunaan BIM. Even though maybe kita boleh explore the BIM to customize ikut kita punya own design ataupun on kita punya syarat ataupun spek. Saya rasa itu banyaklah berbantu kalau katakan penggunaan BIM tu, sebab numbers is show ada dan dia meningkat, tetapi penglibatan semua dalam memastikan this number will increase every year is from the industry itself. So itu yang kami harapkanlah. Okay. Terima kasih Dr. Zaini. Juga laporan-laporan BIM memang boleh diedarkan lah. Jadi dari segi kesedaran untuk mendapatkan maklumat lengkap dan tepat, saya rasa rujukan yang sesuai adalah BIM report yang dikeluarkan secara berkala oleh pihak CIDB melalui BIM e-construct dan saya rasa juga boleh di-download. Jadi mungkin kita boleh share bersama. Jadi saya pas kepada Cik Faiz untuk memberi sedikit komen mengenai soalan itu tadi. Okey, kita tengok kalau pelaksanaan BIM lah, pelaksanaan BIM di Malaysia ni memang pada permulaannya, macam saya pun join dengan pelaksanaan BIM ni dengan CIDB semua pada tahun 2012 sebenarnya masuk. Tapi sebenarnya dah mula lama, CIDB pun dah mula lama, so 2012 kita dah bincang macam mana nak make sure BIM ni dapat diadaptasi oleh semua pihak industri lah. Jadi pada masa tersebut sehinggalah memang kita nampak tahap bukan saja adaptasi, kita tak cerita lah masa tu adaptasi, tapi awareness tu pun kalau kita sebut apa tu BIM pun orang tak tahu time tu lah. Tapi kita kalau di JKR ni yang kita mulakan juga tak nak kita nak support CIDB dalam pelan CITP tersebut. Kita pun masuk dalam pelan inisiatif strategik kami lah. Kita laksanakan, tak kisahlah 10% pun kita rasa boleh sikit sebanyak dapat boostkan pelaksanaan BIM ni di industri kita untuk projek-projek kerajaan. Jadi memang pada mulanya penerimaan tu memang amat rendah, dan pada projek-projek pun banyak juga yang terpaksa perunding ataupun kontraktor perlu lantik pihak ketiga lah. Jadi kita nampak benda ni perlu juga buat, dan dengan bantuan CIDB dengan laksanakan My BIM Center, dan kita juga dapat sokongan daripada pihak universiti sebenarnya. Universiti pun sebenarnya support, bukan saja universiti di kerajaan, tapi swasta juga dia aware benda ni, dan semua dalam silibus telah dimasukkan dengan silibus BIM ni lah dalam dia punya subjek. So dari situ kita nampak, maksudnya masa tahun 2012 2016 tu, selepas tu yang mana grad yang grad semua, so dia dah ada skill ataupun knowledge dalam BIM. Satu kalau kita tengok sekarang bermula tahun macam kita start dengan RNK 12 ni, kita dah nampak lah
perunding tu pun dia dah mampu, capable untuk laksanakan BIM. Kontraktor tu pun sebenarnya kita dah nampak dia mampu laksanakan BIM lah. So even though pada permulaannya dia punya tahap awareness atau readiness tu amat rendah. Okay, tapi saya nampak sikit sebanyak walaupun bermula tahun dalam 2018 dan ke atas tu kita nampaklah pelaksanaan BIM tu mula diterima. Okey, walaupun masa tu ada lagi yang tidak dapat ni lah nak laksanakan, tapi kita nampak cubaan untuk laksanakan. Jadi sampai sekarang kita nampak alhamdulillah tak ada masalah dari segi adaptasi BIM dalam projek-projek. Okey, khusus dalam projek kerajaan. Okey. Okay, terima kasih Cik Muhammad Faiz. Still on the same topic, I pose this question again to Engineer Chan to answer. Just a little bit of modification to the question, because you are more with the factory manufacturing of a component involving technology. Of course, the use of BIM, we have standard, we have module, everything, and in terms of the readiness level of manufacturing site, so you will really to follow certain level of standards that need to be achieved, and taking into the queue of reaching to certain level, I presume that the manufacturing side, the industry side, you have to be at the forefront. So in a way, to come up with certain standard, to overcome the problem of investing into a wrong technology, into a wrong standard, how normally you follow? Because I'm sure you have CIDB, JCAR as a reference, and of course I believe that your organization itself has their own reference to follow. So can you give some indication of how you take into this consideration of your planning for IJM, for instance, in the next 5 years? Thank you, Dr. Zuhari. This is a very interesting question. This is essentially I have to summarize my journey in this IBS within my own company. To do it within 10 minutes, that's very challenging. I have a lot of things to share. Okay, to start with the right technology, that how do we select the right technology to implement in Malaysia? As we all know that construction industry is a very complex industry, and yet it's also very highly localized. It's complex and localized. That's why you can see that it's quite difficult for example, let's say we want to go overseas to go and penetrate other country in terms of in their construction industry. Actually, only a few big boys that have made it successful. IJM, Gamuda, Sunway, and whatnot. But for a smaller player, actually, it's a very tough job to penetrate. You need to understand the right context. So come back to the right technology to select for Malaysia. On this question, actually, we also, before we embarked on this thing, we have actually studied. We have studied that what are the market niche that we can do, and then we can ensure that the products that come out from, because at the end of the day, you must have product. If you have a technology and without the right product, that will still you will not be able to survive. So the technology that I said that we embark on is we focus on what can we be different from whatever that's already available in the market. For example, a lot of the today's participants, they posted the questions that do you need the kind of volume in order to achieve the kind of cost effectiveness and whatnot. So that is essentially one of the biggest questions that we want to address before we select the right technology. As I said, the smart IBS is we don't need to do repetition. Repetition is good, but it's not necessary. And then we are also moving away from just doing the precast. We are going more towards the prefabrications, so we can include this door frame, windows frame, and MEP services. And if the time is right, we also can introduce more finished elements into our wall panel and the subsystem.
So we have to add values along the way in order to make the thing to be able to continue on in this market. And then I have to compliment this CIDB and also JKR that are embarking on this CR 4.0. They have set a very ambitious target, but I mean, you know that if we don't challenge ourselves, we will never progress. So we have to set the ambitious target so we can challenge them. So when we have this maturity, we can also bring our know-how, knowledge to, or of course for a start, we can focus on the Southeast Asia, as we know that Indonesia also coming very big in the Borneo. They're moving their capital city out. So there's somewhere that we have to get ready to accept to participate in this kind of opportunity. So as an industry leaders, we have to always challenge ourselves. This is one of the motto within our IGM group, that we must not settle. We must always continue to challenge ourselves. Smart IBS is only the beginning. So we very soon will introduce more interesting thing into our IBS setup. And then, of course, I also know that in the local market, there are also people started looking into the 3D printing, as well as the PPBC. There's also very interesting technology we should also look into. We have to study, we have to understand, so that then we will know that where does it fit in our local construction industry context. Then we can reap the benefit out of it. So that's what I want to share. Okay. It's all about sharing. We also have to share the know-how that we have, so we can move the entire industry forward. Thank you. Okey, terima kasih Engineer Chan di atas penerangan sebentar tadi. Jadi kita berbalik kepada soalan daripada peserta industri interaktif forum ini. Saya bacakan soalannya berbunyi begini. Adakah BIM dapat membantu dalam pengurusan aset? Ataupun dalam kurungan kita besar sikit lah, facilities management lah, nampak sikit dia punya itu khususnya dalam prosedur dalam mematuhi prosedur pengurusan aset tak alih kerajaan. Ini khusus kepada JKR. Walau macam mana pun saya panjangkanlah, bukan dalam konteks kerajaan, tetapi dalam konteks secara industri. Sebentar tadi kalau kita perhati dalam persembahan oleh Topcon tadi, dia ada tunjukkan dari segi scanning untuk facilities yang telah siap, terutama pada aset yang telah pun siap. Dan kalau tak silap saya lah, betulkan saya Encik Muhammad Faiz kalau saya silap, facility management ataupun aset tadi sampai LOD 500, ya betul kalau tak ingatan saya tidak lupa lah. Jadi yang ini mungkinlah, sebab kalau kita tengok dari segi construction value chain, kita ada design, kita ada construction, and then last kali kita ada handing over dan sebagainya, dan akhir sekali adalah facilities management ataupun banyak cerita lah asset management dan sebagainya. Complete dia punya construction value chain. Jadi mungkinlah jangan panjang sangat lah, saya ingat soalan ni quite straightforward. Kita pun ada kesuntukan masa, sebab saya ada satu lagi soalan saya nak tanya pada semua panel. Mungkin saya ingat saya limitkan kepada Cik Muhammad Faiz lah untuk menjawab ni. Okey, silakan. Terima kasih Engineer Dr. Zahiri. Okey, adakah BIM dapat membantu dalam fasa pengurusan aset dan fasiliti lah sebenarnya? Maksudnya dalam mematuhi proses pengurusan aset tak alih kerajaan. Iyalah. Okey, jawapan saya ya, dan betul lah tu. Okey, sebab apa? Kalau kita tengok secara tradisional kita bila serah je projek lukisan kita dapat, bila bagi kepada klien ataupun end user, okey, bila lantik fasiliti, lukisan tak sama dengan building. Okey, bila pergi balik kepada untuk nak buat kelulusan bomba, okey, pun samalah, tak lulus bila kita nak buat ubasan naik taraf. Sebab apa? Lukisan dengan building sebenar tak sama. Tapi kalau kita tengok, kita gunakan BIM ni bermula daripada peringkat awal lagi, so sebenarnya memang dapat membantulah, sebab kita continuity antara pembangunan model tu daripada reka bentuk sampailah kepada pembinaan, dan bila kita serah macam mana yang kita develop oleh model secara maya, macam itulah dia akan bina secara di tapak bina lah. Jadi sebenarnya memang bantu, dan kita dapat hasil lukisan seperti mana yang kita nakkan lah. Okey, itu secara ringkas lah.
Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Cik Muhammad Faiz kerana memberi satu jawapan yang ringkas tetapi padat. Sekarang kita telah pun hampir kepada masa yang patutnya kita buat rumusan. Tetapi saya ada satu soalan lah yang saya rasa perlu saya tanya kepada ketiga-tiga panel. Mungkin pihak Urustia telah pun memberi 5 minutes warning tu di situ. Jadi mungkin saya boleh beri 2 minit lah kepada setiap panel untuk memberi jawapan kepada soalan ya. Soalannya, apakah pesanan dan nasihat panel-panel kepada peserta-peserta mengenai salah tanggapan, misconception dan kesilapan di dalam menjayakan BIM dan Construction 4.0 serta sebutkan kejayaan utama dan pengejaran serta amalan yang baik di organisasi masing-masing untuk mempercepatkan pelaksanaan BIM dan Construction 4.0 di dalam industri pembinaan di Malaysia. Itu soalan dalam bahasa Malaysia lah. Dalam bahasa Inggerisnya, what is your advice to participants to avoid any mistakes and misconceptions of BIM and Construction 4.0, and mention also your organization success story, lesson learned to expedite the use of BIM in the Malaysian construction industry. So I start with Engineer Chan. Okay. I think short and concise. yeah. Thank you, Dr. Jerry. So, okay, I want to end the notes in a very positive manner. I want to say that Malaysia, we always talk about BIM, seeing the adoption is low and other. We think that we are far behind. Actually, we are not. I want to assure you, we are not. The system that we have in as long as other players, we are actually the most advanced in the world. So in terms of our local capability, our talents, we have the enough brain juice actually to adopt this. Not only that, we also actually from this system we actually can add values to whatever there's people have never explored before. So I mean in the Malaysia context is Malaysia boleh, we can do it. Okay, thank you Engineer Chan. Saya reserve Cik Nur Iskandar dulu, sabar untuk memberi jawapan yang terakhir. Jadi saya silakan Cik Muhammad Faiz lah untuk menjawab soalan tadi. Silakan. Kalau kita tengok untuk BIM ni so dekat luar memang there's a lot of definition lah about BIM. So there's and then there's a lot of definition of about LOD. Kalau kita sebut BIM ni orang akan cakap sebut LOD lah. LOD. Jadi sebenarnya untuk mengelakkan daripada misconception tu, bila contohlah saya pergi khusus pada projek lah. Okay, kalau projek tu kita kena lihat balik apa sebenarnya dalam projek tu nak. Okay, requirement lah, saya panggil sebagai requirement lah, ataupun information requirement, dan apa yang deliverable yang nak lah. Okay, so tengok situ LOD definisi LOD bagi sesebuah projek tersebut. Okay, dalam kontrak ada sebut tak macam mana cara nak laksanakan BIM. Yang tu paling penting lah bila kita nak laksanakan BIM. So selain daripada knowledge BIM tu, kena tengok, faham dulu apa keperluan yang nak dalam projek tersebut. Okay, itu saya punya nasihat lah. Okay, dan untuk success story ni sebenarnya dekat JKR kita sebenarnya ada beberapa projek yang dah siap. Contoh NCI lah, itu salah satu projek yang memang ni lah kita buat secara BIM. And then kita ada klinik kesihatan Maran, SPRM, dan yang terbaru ni iaitu hospital endocrine. Okey, maksudnya kalau sebenarnya projek-projek kita BIM ni ramai yang datang. Okey, khusus daripada pihak luar, agensi, dan juga sebenarnya student-student untuk buat research. So itu dari segi projek lah. And then kalau tengok selain tu juga kita di JKR kita dah berjaya ada terbitkan garis panduan. So pada saya itu paling penting lah. So kat Malaysia ni sebenarnya garis panduan piawaian untuk kerajaan, itulah dia. Okey, sebenarnya boleh dapat download sendiri sebenarnya. Tuan-tuan dan puan boleh download dalam website JKR kami di bahagian dokumentasi tu dia ada, boleh download secara percuma. Jadi boleh tengoklah apa yang kalau buat laksana projek JKR kita boleh tengok apa yang kita nakkan. Okey. Okey, terima kasih. So Cik Nur Iskandar sebagai jawapan kata-kata akhir daripada pihak CIDB, silakan. Okey, terima kasih Dr. Zuhairi. Okey, bila bercakap tentang BIM, saya rasa macam semua panel ada nyatakan tadilah, maknanya benda ni bukan benda baru. Cuma benda ni baru kita nak amalkan dan baru kita nak
fahami dan baru kita nak adaptasi. Okey, peranan CIDB adalah kita nak semua orang lebih tahu dan seterusnya mahir dalam penggunaan BIM. Bila bercakap tentang success story, saya rasa di hadapan tuan-tuan dan puan-puan pun kita tengok daripada pihak kerajaan pun dah mula menggunakan BIM, pihak swasta pun mula menggunakan BIM, dan dari sisi IDB sendiri pun bila penggunaan BIM ni kita dah ada My BIM Library, satu-satunya portal My BIM Library di Malaysia yang mana tuan-tuan dan puan-puan boleh muat turun semua elemen ataupun produk-produk secara digital ni percuma. Itu antara yang tuan-tuan boleh nampak lah. Dan way forward kita untuk BIM ini, kita harap macam saya nyatakan tadi, the numbers is there. Peningkatan tu telah ada dan kita harap peningkatan ini akan terus meningkat dari tahun ke tahun. Dan kita harap pelibatan tuan-tuan dan puan-puan khususnya dalam penggunaan BIM ini terus meningkat. Dan CIDB selaku peneraju dalam industri pembinaan Malaysia akan membantu tuan-tuan dan puan-puan, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh layari laman web kita. Banyak training kita sediakan, banyak fasiliti kita dah sediakan untuk kita pastikan penggunaan BIM ini meluas di dalam industri pembinaan di Malaysia, insya-Allah. Terima kasih Dr. Zahiri. Okey, terima kasih di atas pembentangan daripada ketiga-tiga ahli panel yang telah pun bersama saya lebih kurang 1 jam 45 minit. Saya akan membuat satu kesimpulan yang simple sajalah. Saya pun nak rangkumkan. Kita nampak ketiga-tiga panel ni mewakili daripada pihak kerajaan dan juga mewakili daripada agensi industri ataupun swasta lah saya katakan di sini. Jadi yang paling penting adalah bagaimana pihak kerajaan melalui polisi, melalui dia punya insentif dan sebagainya, inisiatif, perancangan boleh diambil oleh pihak industri untuk diguna pakai bagi pembangunan industri pembinaan di Malaysia. Jadi tidak guna sekiranya kita ada perancangan, kita ada planning strategik 5 tahun tetapi tidak diambil oleh pihak industri. Tapi untuk makluman, semasa kita membangun plan strategik 4.0, kita menjemput komen-komen, pandangan dan ulasan daripada ahli industri. Itulah harmoninya CIDB bersama dengan JKR di dalam membangunkan aspirasi construction pembinaan di Malaysia. Okey, dengan kata-kata itu saya rasa masa pun telah tamat. Sekali lagi kita berikan tepukan yang gemuruh kepada kesemua ahli-ahli panel yang bersama-sama kita tadi. Terima kasih. Walaupun kita tidak dengar daripada pihak online, tetapi mereka saya rasa mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua. Jadi akhir kata terima kasih juga kepada tuan rumah yang telah menyediakan platform sama-sama kita berbincang, interaksi, dan sekurang-kurangnya apa yang penting adalah kita telah membuat satu bedah siasat lah, forensik kepada apa sebenarnya BIM yang berlaku di dalam organisasi seperti CIDB, di JKR dan juga di industri. Sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua dan terima kasih juga kepada pihak Urustia, dan saya kembalikan kepada pengacara majlis dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih. Majlis mengucapkan